Cara invest dalam cryptocurrency dengan selamat. Let's go. Hai guys, welcome back. MurasX. Selamat datang ke channel saya. Saya kongsikan ilmu berkenaan dunia cryptocurrency dan juga technical analysis dalam channel ni. Sekiranya berminat, consider subscribe. Ramai yang datang dan request dekat saya, terutamanya yang baru, tanya tentang keselamatan cryptocurrency, cara untuk nak invest cryptocurrency dengan selamat, dan apa yang perlu dilihat untuk nak pastikan kita invest dalam cryptocurrency itu supaya fund kita selamat dan kita tak hilang duit. Jadi dalam video kali ni kita akan discuss berkenaan perkara ini. First kali, bagi pendapat saya, untuk korang nak make sure that korang nak invest dengan selamat dan korang nak pastikan investment korang itu tak akan jejaskan aktiviti harian korang, pekerjaan korang, fokus korang, keluarga korang, ataupun anything regarding yourself, kehidupan you, make sure that korang follow first rule of investment yang saya follow. Yang mana pertama sekali untuk money management tip ialah only invest money you afford to lose. Perkataan ini macam simple dan kecil bagi sesetengah orang, tapi pada saya tak, sebabkan ini adalah semua disiplin structure untuk korang nak ada kawalan emosi yang baik, sama ada korang invest untuk long term ataupun korang day trading dalam dunia cryptocurrency ataupun korang melakukan any investment dalam apa-apa pun instrumen. Untuk saya sendiri, money you afford to lose tu maksud dia apa? Apa yang saya gunakan ialah sekiranya korang ada komitmen bulanan sebanyak RM2,000, korang perlu ada simpanan emergency fund selama paling cantik adalah 12 bulan, tapi bagi saya 6 bulan pun dah okey. Contoh dia RM2,000 darabkan dengan 6, korang perlu simpan lebih kurang RM12,000 dalam bank, which is as a emergency fund. Jadi invest money you afford to lose tu bukanlah duit itu, tapi duit selain daripada itu. Saya faham bukan semua orang yang datang ke dunia cryptocurrency ni ada duit yang banyak. Semuanya cukup-cukup makan saja tapi nak cari extra money. Tapi please follow these tips untuk nak kekalkan kesihatan emosi korang dalam dunia investing. Sebab kan sekiranya korang invest duit yang korang tak afford to lose, which is itu adalah duit komitmen bayar kereta, duit kahwin, duit beli pampers anak, ataupun anything yang mana korang nak cepat-cepat guna duit tu dan korang invest dalam satu cryptocurrency tu, tapi dia tak going up, dia tak naik seperti yang korang expect kan, maka korang akan tergesa-gesa untuk nak paksa satu-satu benda itu berlaku, yang mana market sebenarnya tak peduli perkara tu, sebab market bukan kenal kita. Yang paling baik adalah korang invest duit yang korang afford to lose dan make sure that korang giving time untuk benda tu bergerak. Expected return yang baik yang korang boleh fikir untuk dunia cryptocurrency ialah 10 ke 50% bagi saya dah sangat-sangat baik untuk tahunan. For sure, kita boleh buat lebih daripada ni, tapi lebih tu kita anggap sebagai rezeki saja. Kedua cara untuk nak invest dalam cryptocurrency dengan selamat bagi saya adalah korang pilih exchanger yang baik. Exchanger ni merupakan perantaraan yang kita letakkan duit dalam dia dan kita menggunakan platform itu untuk beli cryptocurrency yang ada dalam dunia blockchain ni. Sebab apa? Sekiranya korang menggunakan exchanger yang tak serius buat bisnes exchanger mereka, yang tak utamakan keselamatan, maka korang letak duit dalam tu dan sekiranya exchanger tu lari dan hilang, maka akan jadi masalah. Untuk saya sendiri, untuk newbie, saya memang sarankan untuk korang menggunakan Luno sebagai permulaan untuk korang nak invest dalam dunia cryptocurrency ini. Memang betul fee transaction untuk Luno agak tinggi berbanding dengan Huobi ataupun any exchanger lain, tetapi ini merupakan platform yang sangat mudah, yang mana interface dia pun sangat mudah untuk korang nak faham dan deregulated under SC Malaysia. Ini merupakan 2 point yang saya rasa sangat besar untuk orang newbie untuk nak mula invest dengan selamat dalam dunia cryptocurrency ni. Untuk saya sendiri, saya dah gunakan Luno almost daripada tahun 2017 sehingga sekarang dan alhamdulillah fund saya dalam tu masih ada lagi sehingga hari ini. Untuk mereka yang belum register Luno, korang klik link dekat description, korang register email korang, korang download aplikasi Luno dekat App Store ataupun Apple Store, login guna email yang korang registerkan tadi dan verifykan account korang, which is korang buat KYC, masukkan IC ataupun kita buat identification tu, KYC, dan after that korang boleh start invest dalam cryptocurrency yang korang minat. Dan untuk mereka yang nak RM25 free dalam bentuk BTC, korang perlu invest dalam mana-mana cryptocurrency yang mana jumlah pembelian dia adalah RM250 ke atas, maka korang akan dapat RM25 free instant. Sekiranya korang menggunakan link dekat bawah. Dan yang paling best sekali, RM25 ni korang boleh keluarkan bila-bila masa sahaja yang korang nak. Full tutorial berkenaan dengan Luno korang boleh tengok dekat dalam playlist yang saya dah buat kan. Second exchanger yang saya sendiri guna untuk diri saya
adalah Huobi Global. Ada banyak kelebihan, tapi kelebihan besar yang saya suka berkenaan dengan Huobi Global, first, fee dia lebih rendah daripada aplikasi Luno. Poin kedua kenapa saya suka Huobi Global, sebabkan dia ada 100 coin lebih yang kita boleh pilih untuk nak invest daripada aplikasi Luno yang hanya ada 5 sahaja guys. Dan for sure, Huobi ni bagi saya untuk mereka yang advance sikit. And for those yang masih lagi tak ada account, korang boleh register dekat bawah dan korang boleh tengok full playlist yang saya dah buat, which is dalam tu ada lebih kurang 10 video lebih yang korang boleh tonton untuk korang nak faham cara untuk nak menggunakan aplikasi Huobi. Dan third step yang saya rasa sangat important ialah make sure that korang pilih cryptocurrency yang betul. Untuk peringkat awal, saya sangat sarankan untuk newbie jangan pilih coin-coin yang hype. Memang betul ada orang boleh buat duit 10,000 beratus% dengan invest dekat dalam Shiba Inu, dalam SafeMoon. Sebab untuk yang baru, saya rasa first kali bukannya korang perlu target untuk dapatkan exponential punya grow yang sangat ganas, tapi out of your control. Tetapi lebih baik korang cari projek yang memang bagus supaya korang tahu the real things and the truths regarding cryptocurrency ni. Contoh kripto yang saya sangat suggestkan untuk orang yang baru ialah for sure Bitcoin, ETH, Ethereum, SRP, Cardano ada, ataupun any kripto yang ada dalam top 10 list coin market cap. Kenapa perlu pilih cryptocurrency yang betul? Macam contohnya pada waktu tahun lepas, pada tahun 2020 pada bulan 3, which is semua cryptocurrency jatuh dengan merudum yang sangat sakit. Yang mana Bitcoin pada waktu tu pun jatuh sehingga RM9,000 lebih untuk satu Bitcoin. Tetapi sebabkan dia adalah projek yang bagus, yang sustain, yang dah ada community yang sangat besar, yang hold that coin, dan finally that coin pasti akan bergerak naik atas pelan-pelan juga, slowly but surely. Yang mana pada hari ini satu Bitcoin dah pun naik atas RM200,000 guys. To be exact, RM230,000 pada masa ini. Jadi untuk beginner, saya sangat suggestkan korang untuk korang nak invest dalam cryptocurrency ni, korang boleh anggap sebagai long term investment. Okay guys, saya harap korang belajar sesuatu berkenaan dengan video cara untuk nak invest dalam cryptocurrency dengan selamat. For sure ada banyak lagi point yang penting, tapi bagi saya ini adalah yang paling utama untuk korang tahu. And saya nak minta tolong you guys, for those yang masih belum subscribe, tolong subscribe kat bawah, sebab saya ada dalam list of content ada lebih kurang 18 content lebih lagi yang kita akan buat dalam channel ni untuk nak bantu anda semua faham lebih mendalam berkenaan dengan dunia cryptocurrency. Dan sekiranya korang ada apa-apa yang korang nak request, korang boleh requestkan dekat ruang komen berkenaan dengan dunia cryptocurrency. InsyaAllah kalau sekiranya topik itu menarik, yang mana saya rasa kita perlu discusskan di peringkat yang lebih ramai, maka nanti saya akan masuk ke dalam playlist dan kita akan buatkan video tu. Thank you guys, jumpa dalam next video.